Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu. Okey, sepatutnya kita buat review untuk kaunter pemilihan. Kaunter yang saya buat pada awal minggu tu adalah pada hari Khamis, which is yang memang saya target dia akan start retrace pada hari Khamis. Cumanya saya tak berapa sihat dan baru hari ni saya ada energy sikit untuk buat video. So takpelah, kita just monitor. So kalau yang dah start retrace tu, anggap je lah tak ada rezeki. So then kita semak balik dan kemudian kita tengok sebenarnya kalau kita hold sesuatu counter lebih kurang satu minggu, iaitu pada 5 hari trading days, apa sebenarnya result kita sebenarnya daripada kita buat intraday, which is harga dah start naik baru kita masuk, kemudian harga tu turun kita cut loss pula. So saya nak bagi anda sedikit gambaran. Sebenarnya ini adalah live trade ya, macam mana yang mana live chart sebenarnya saya gunakan, iaitu harga semasa kita masuk dan kemudian kita monitor saja sehingga hari Jumaat. So which is saya nak anda tengok macam mana counter itu bergerak. Dan sekarang kita tengok berapa pula kita punya profit. So counter mula-mula adalah counter Opcom ni kita detect pada 90 sen. So sekarang dia dah retrace lah. So kita detect sini 9 sen. Oh sorry, 8 sen setengah. So kita detect dekat sini, kita detect pada 8 sen setengah lebih kurang kat sini. Ini kerana dia dah buat candle reverse, iaitu dia dah mematikan candle, dua candle besar kat sini. So which is bagi saya itu adalah satu signal pembelian lah. And then kemudian kita masuk sini dan sekarang dia dah retrace pada 880. So kita punya profit dah kurang lah. So kurang tapi still lagi profit. So 880, 0.880. Right, Iwin kita trace dia dekat 710. Kita trace dia dekat 710, which is dia buat new high lah. Itulah saya punya key point lah, iaitu dia dah breakout. Yang mana ini adalah yang paling tinggi lah, 52 high. So saya detect dia, kemudian saya buat buy call dan kemudian Alhamdulillah dia naik dan sekarang pada 810. So sebabkan dia dah retrace, so kita punya profit pun dah kurang. Tapi tak apa, still lagi profit 0.810. Yang mana counter Opcon dan counter EV ni sebenarnya ada potensi lagi untuk kita monitor pada minggu depan sebenarnya. Kalau nak hold lagi, boleh hold lagi sebenarnya. Driven THRI Driven ni kita detect pada harga 0.395. Kita detect pada 0.395, which is dekat sini lah. So kita detect sini pun sebab saya tengok dia dah buat candle reverse, cuma dia dah terlambat sikit lah. Itu tak apa, tapi as long dia tak retrace pada, dia tak close bawah 430, then still ok. Kalau dia close bawah 430, then jual dululah. Which is sepatutnya kalau dia bernilar naik ke atas ni sangat cantik sebenarnya. So monitor dulu, which is kalau tengok pada stock pun Okay, apa dia nak macam nak buat persilangan, just monitor dulu. So kalau dia close bawah 430, then kita tinggalkan dululah untuk sementara. So sekarang adalah pada harga 440. So maintain lah dia 440 balik. And then kemudian ASB kita detect pada 1.16 sen. So ASB ni saya detect dia pada 16 sen, which is dekat dekat sini lah kita detect dia. Ini adalah candle yang sebelum tu, which is saya detect dia, which is dia dah matikan arah candle yang sebelum ni. Itu adalah satu signal pembelian dan kita beli dan kita hold. Sekarang kalau kita jual hari Khamis tu sebenarnya kita dah profit banyak lah, tapi kita jadikan ceritanya kita masih hold lagi. So sekarang pada 175 dan candle baru je, MACD baru saja nak cross. MACD ni memang lambat lah, so tak heran. Cumanya dekat sini pun nampak macam nak cross, just monitor saja. Kalau dia close, sebenarnya ini dia berada betul-betul pada dia punya resisten yang sebelum ni, iaitu resisten hijau dia. So monitor, ini pun resisten dia sebelum ni, dan dia pecah naik. Dia monitor, kalau dia turun bawah 175 ni jual dululah. So monitor macam ada potensi lagi sebenarnya. Sekejap saya macam tak puas hati pula. Alright, dia 786. Ok, kalau tengok sini dia macam dah retrace dekat 618 ni. Just monitor saja. Kalau tidak, nanti mungkin kita tengok kalau Isnin ni dia boleh turun bawah lagi daripada candle yang sebelum ni, then cut loss dulu lah, which is kalau dia boleh turun dan close pada 170, then jual dulu lah. Itu cerita dia. So sekarang 175 dia menyusut lah, naik pula 0.175. So dia naik 1.5 sen. Kemudian Destiny 260. So Destiny ni saya detect dia sebab dia dah berada pada oversold. Dua-dua ni dah menunjukkan dia berada pada oversold, dan kita detect dia pada harga 260, which is dekat sini lah candle yang kita sebenarnya dah lambat sebenarnya. Kalau candle kat sini, cumanya hari tu saya buat baru hari Senin. Kalau kita detect pada hari Jumaat, itu dah cantik dah sebenarnya, tapi tak apalah, anggap je benda tu kalau kita dapat detect tu sebenarnya kita tak ada rezeki lah untuk dapat lagi tinggi. So sekarang ni pada 275. So monitor saja, kalau dia boleh close bawah 245, then baru kita cut loss. So sekarang adalah 275. So 275. 0.275. Ada kemudian high bis 90 sen. High bis So kita letak pada 90 sen, which is di sini. Inilah sesi candle ni kat lebih kurang lah. Dan kemudian dia naik. Dan sekarang ni dia dah start buat retrace. Tapi tengokkan candle ni macam boleh naik lagi. So just monitor saja dulu, which is dia tak sampai lagi. Dia retrace pada dia retrace pada dia punya ni. Dia retrace pada dia punya resistance yang sebelum ni. So monitor kalau dia nak turun lagi, kemungkinan dia nak buat retest balik pada dia punya support yang sebelum ni. Just monitor saja. So sekarang adalah pada 925. 925, which is kita dah naik kita punya profit lah. So kalau perasan tengok kita punya profit dah bertambah. Kemudian counter HSS. HSS ni sebab dia dah oversold ni. Dia dah oversold sangat. So sebab tu saya detect. Dan kemudian dia dah buat kenaikan. Ni sebenarnya dia dah buat kenaikan, kemudian sekarang dia dah retrace lah. Sebabnya hari tu dia buat high volume dan kemudian dia retrace. Dia monitor balik kalau ada peluang Isnin ni, kita boleh mungkin beli balik. Sebabnya ini yang kita detail pada harga berapa? 520. Pada harga sini saya detect ni sebab saya nampak dia dah memang oversold dan saya monitor. Dan kemudian saya nampak dia macam nak buat counter reverse. Itu adalah risk sebenarnya, counter risiko, which is kalau dia nak turun pun boleh. Sebabnya dia baru first candle hijau setelah dua candle merah yang besar. So itu adalah risiko. Kalau kita nak kata kita beli, kemungkinan counter hijau ni tak buyer tak strong, tak padu, dia akan turun lah. So kalau turun, kita punya cut loss pun tak jauh sebenarnya. Tapi alhamdulillah dia naik dan membentuk gain hijau. Dan kemudian seller try buat push dan saya rasa seller punya push ni dah tak kuat. So kemungkinan besar dia akan naik balik, insyaAllah. So saya nampak begitu, which is kalau nampak sebelum ni candle merah dia kuat dan kemudian datang balik candle seller ni, buyer push, seller push balik, buyer push dan seller push. Ini adalah last push bagi saya. Dan kemudian buyer buat push. Ini menandakan buyer dah start menguasai pasaran. Itu lebih pada price action si cerita ni. Sekejap, saya sembang saya pun susah anda nak faham. Saya nak tunjuk sikit bagi anda faham. Dulu saya dah buat benda ni. Ini siapa yang pergi price action ni, dia faham lah apa saya cerita ni. Ok, saya ambil benda ni, saya letak ke tepi. Sebabkan saya letak kat situ, nanti anda tak nampak. Allah, dulu saya ada cerita dah benda ni. So sekarang ni kalau kita tengok dia turun padu ni, dia turun. Kemudian buyer bagi signal awal, I'm here. So dia bagi signal awal just kecil saja. Dia punya retrace, dia punya correction sekitar berapa nak bagi ini, sekitar 5% lah. So itu adalah signal pertama. Kemudian seller dia jenis tak give up, dia akan teruskan lagi, dia terus dan kemudian buat retrace. So itu pun lebih kurang sama. Kemudian sekarang ni seller push ni, seller push ya, kemudian buyer push balik. So nampak beza tu. Mula-mula dia buat buyer push adalah untuk bagi signal yang signal untuk buyer lain we are ready untuk masuk counter ni. Itu adalah signal awal, signal sahaja. Kemudian sekarang dia dah tunjukkan yang dia dah nak start menguasai pasaran, which is sekarang dah lebih kurang 60% sebenarnya. Dia dah masuk pasaran, and then kemudian seller akan buat ini adalah last push dia. So kalau yang ni dia dah buat apa, dia buat push, last push dan monitor sebenarnya, dan saya rasa Isnin ni buyer akan start masuk balik dan the end of the life untuk downtrend, dan kemungkinan dia akan buat uptrend. Tengok monitor saja. Dan sekarang pun AHSP pada 610, dia dah buat 3 hari penurunan berturut-turut. So 610. So dia dah naik 9 sen ni, 9 sen, dia dah naik 10 sen, 7 sen setengah. So profit semua ni. Kemudian E-Force ni sebabnya oversold juga ni sebenarnya. Bahagia saya suka beli yang oversold, sebabnya itu adalah low risk. So ini pada oversold, untuk oversold ni kita detect itu pada harga. Saya detect awal, cumanya dia turun lagi 0.445. 445 lebih kurang. Saya tengok kat sini, cumanya dia turun lagi, dan kemudian baru dia naik semula, which is kalau dia turun pun risiko kita rendah sebenarnya, dan saya yakin dia akan naik semula. Sebab tu saya tak keluarkan dia daripada kita punya watchlist. So sekarang adalah pada 510. Dia dah naik hari tu 410 tau. Dia dah naik 10 sen, 510. So sekarang dia dah profit ni sebenarnya. So dia dah tak layak duduk situ, dia dah profit. Ni apa saya buat ni? Sekejap lah. Counter yang ni, color tukar warna hitam. Yang ni baru tukar warna hijau. Right, dia dah profit sebenarnya 6.5 sen. Which is kalau sebelum tu kita jual pun sebenarnya kita dah untung 1 sen, tapi tak apalah, anggap dia tak ada rezeki. Kemudian pivot. Pivot ni pun benda yang sama, sebabnya dia oversold pivot. Cuma pivot ni dia sangat lembab lah untuk dia naik. So right, dia bukan pada oversold. Dia pada saya detect dia pada retracement 0.18 punya retracement. So sekarang pada 240. Itu maksud saya pada Fibonacci punya retracement. So saya saja perbagaikan. So sekarang ni pada 240, which is dah profit sebenarnya. 0.240. Cumanya dia agak slow. Sekarang pun profit 1 sen sajalah. Alright, kemudian MKLand. So MKLand ni saya detect dia masa dia retrace ni lah. So MKLand ni kita detect dia pada 225 sini, which is dia dah mati ke arah skandal yang sebelum ni, dan dia dah membuat double bottom. Tengok lah, siapa yang perasan-perasan lah, siapa yang tak perasan tak apa. Just belajar dulu macam mana kita detect dia. InsyaAllah nanti dah lama anda dalam pasaran saham, nanti anda boleh boleh faham apa yang saya cuba sampaikan ni sebenarnya. So sekarang ni dia dah buat double top balik, dan kemungkinan besar dia nak turun lah. So dia nak turun, mungkin dia dah turun, sama ada dia nak retest pada bawah ni ataupun dia nak retest pada bawah sekali ni. Itu kita tak tahu, kita just monitor dulu, which is sekarang ni ini adalah candle yang menentukan candle tu dah nak turun. So siapa nak hold, tapi bagi saya lepaskan dululah counter ni, sebabnya dia tak boleh lepas pun resisten dia sebelum ni, dan dia macam dah buat double top. So double bottom dah jadi, kemudian double top, just monitor saja. Kalau dia naik balik ok lah, which is kalau dia naik balik, dia lepas balik dia punya resisten ni, ok, tak ada masalah. Cumanya kalau dia turun, itu kemungkinan besar dia akan turun terus lah. So MKLand ni kita detect pada 225 dan sekarang adalah pada 255, which is itu adalah 3 sen 255 0.255 3 sen lah. Kemudian 4 sen. Ni saya buy dia, buy on fundamental punya analysis lah, which is itu adalah counter raya. So kita detect dia pada harga berapa itu? 565. Which is kat sini lah kita detect dia. Dan kemudian dia naik sekarang pada 615. So tengok lah, kalau dia boleh dia turun lebih daripada 605 ni, dan jual dululah. Ni apa ni? So kalau dia boleh turun pada 605, then jual dululah, which is dia dah turun melepasi candle yang sebelum ni. So dah jadi tak menarik lah, itu saja. Dan kemungkinan dia nak rebound pun mungkin pada harga sini, mungkin pada harga sini, mungkin pada 26, mungkin pada harga sini. Kalau dia nak rebound pun, just monitor saja. Kemungkinan dia nak turun lah. So dia dah bagi duit raya, dan kemudian dia nak kutip balik lah pada kita. So harga sekarang adalah 615. So kalau nak jual, dah boleh dah sebenarnya, dah profit dah 615. Maintain lah. So sekarang ni kita dah untung 52 sen, which is kalau kita beli semua counter ni, kita dah untung 52 sen. Itu adalah pada hari Jumaat, pada semalam selepas dia tutup, which is dia dah start buat retracement. Kalau kita jual sebelum dia buat retracement, iaitu pada hari Khamis, yang mana saya dah tunjukkan, which is counter yang mana kita punya technical analysis dah tak berapa nak jadi, which is itu adalah tanda-tanda dia nak buat retracement, iaitu pengambilan profit sedang berlaku. So sebab tu saya dah inform dah, saya dah bagi hint dah, dan tapi sebabkan ramai lagi yang nak trade lagi ni sebab dah 3 hari profit ni. So hari keempat tu dah tak apa-apa jadi, tapi nak trade juga hari Jumaat. So saya tak boleh nak kata apalah kalau anda nak trade juga, sebabnya saya pun dah tak trade pada hari Jumaat, which is hari Khamis tu adalah tempat untuk saya take profit. Dan kemudian insyaAllah saya akan masuk balik pada minggu depan lah. Itu adalah target saya. Cumanya minggu depan ni saya tak tahu sama ada menarik ataupun tak menarik. Selalunya dekat-dekat perayaan ni banyak institution ataupun banyak big company yang ambil take profit untuk buat perayaan. So kita monitor balik sama ada lemah ataupun tidak pada hari Senin tu, baru kita buat keputusan untuk masuk ataupun tidak. So itu adalah counter-counter, short term counter. Ini adalah long term counter yang mana saya tak nak review lagi lah. Biar nanti tengahan bulan baru kita review, baru seronok sikit. Which is sekarang ni pun dah naik 10 sen. Which is ada lagi counter-counter yang dah naik banyak sebenarnya. Macam Suncon, Akres, MRCB. MRCB ni saya kompang lama dah ni. MRCB dengan Kuskapi saya dah kompang lama dah. Saya dah bagi hint kat anda lama dah. Saya cakap saya nak fokus MRCB dengan Kuskapi saja, tapi itulah saya nak bagi confirm naik tu saya tak berani, sebabnya saya tahu dia nak naik, cuma saya tak tahu bila dia nak naik. Itu masalah utama saya. Sebabnya counter-counter ni adalah counter-counter downtrend yang oversold. So bila dia dah oversold, kemungkinan besar dia dah tepuk oversold, dia nak naik tu tinggi tau. Sekali dia naik tu, dia naik boom. Sebab tu saya hold lagi. Saya dah untuk Kuskapi tu saya dah jual partial dan saya masih hold lagi sebenarnya Kuskapi. Tengok ah, saya palu kompang Kuskapi ni 31.5 lebih kurang macam tu. Nampak ni saya tulis fokus saya adalah pada dua konten ini, pada Kuskapi dan MRCB kerana telah berada pada oversold pada indikator RSI dan stokastik. So pada waktu ni okey, Kuskapi pada 14 sen setengah dan MRCB pada 5.9. So kita tengok dulu pada MRCB. Kuskapi. Kuskapi ni saya kompang 14 sen setengah. Sekejap, 14 sen setengah kat mana? Tengok, saya kompang ni, saya nampak candle ni turun dan kemudian esoknya ada gerakan. Saya cakap itu adalah peluang untuk masuk. Cumanya waktu tu saya ada counter yang saya pegang lagi dan saya tak boleh buat pembelian lagi. So saya biar dulu dia naik dan kemudian dia tak boleh close tau atas candle yang sebelum ni, which is dia tak berjaya mematikan. So dia retrace, kemudian dia naik balik. Bila dia naik balik tu, dia dah berjaya naik pada 160 ni atas dia ni. Candle sebelum ni 160, dia naik je 160 pam, saya beli kat sini. Saya beli kat ni dan kemudian saya hold dan alhamdulillah dia naik balik. Dia dah naik sebenarnya. Alright, itu adalah mana saya jumpa. Cumanya dia tak terus ni lah. Dia makan kalau anda detect pada 145 ni pun dia ambil masa lah, ambil masa. Sebab tu saya tak galakkan anda buat intraday. Kita buat swing sebenarnya. Kalau 5 hari je ni anda dah dapat, saya rasa dah 100% pun dia punya kenaikan ni. Sekejap. Saya tak berapa. Saya tak berapa pandai guna ruler ni. Kita beli pada bawah ni, kita tarik sampai ke atas ni. Lebih kurang 63%. Sekejap. Di tempat tanya itu 67%, iaitu sebanyak 10 sen kenaikan, which is besar lah tu. Sebabnya saya beli daripada atas ni pun dah lebih kurang 50 lebih persen. So itu adalah cara saya, which is saya suka beli yang swing pada oversold. Which itu adalah tempat entry saya untuk saya masuk dengan low risk. Tapi saya akan tunggu candle, confirmation candle dululah, MRCB. Kedai kita dah dapat 10 sen dah sebenarnya kenaikan. So kalau ada masuk, contohnya macam ni, kalau masuk lebih kurang sama dengan saya, macam saya inform itu, saya cakap pada 180 baru masuk. Baru masuk. So kita punya profit lebih kurang, kalau jual ke atas ni itu lebih kurang 50% lah. So kalau 50% pun sebenarnya, kalau kita masuk dengan kita punya bermodalkan 1000, kita dah dapat RM500 pulangan sebenarnya dalam masa 2 hari ataupun 3 hari saja. Which is kita jual betul-betul kat atas ni, kita dah dapat pulangan RM500 bermodalkan 1000. Kita modal kita 1000, kita dapat 50%, kita dapat RM500. Itu modal kecil. Kalau anda modal 10,000, anda dah dapat RM5,000 dah sebenarnya. Itu adalah duit raya. Sebab tu untuk yang kelas-kelas pasta ni, saya akan ajarlah macam mana kita nak beli pada low risk, iaitu beli pada harga-harga support. Kemudian MRCB ya. MRCB ni pun benda yang sama. Saya tengok dia pada bawah ni sebenarnya. MRCB pada 590. So kat mana 590? Lebih kurang di sini ya. Lebih kurang. So sini 590. Saya detect dia, which is dia dah start ada kenaikan, dan kemudian pada 665, so dia dah naik banyak dah ni sebenarnya. Kalau hari tu sampai candle hari Khamis itu, dia dah naik 92 sen, iaitu sebanyak 15%. 15% untuk kaunter yang mahal macam ni tau. Tapi kalau anda tengok dia punya sen kenaikan dia 90 sen tu dia naik tu. Sorry, bukan 90 sen. 9 sen dia naik tu. Which is hampir nak dapat 10 sen sebenarnya. So kalau kita dapat detect awal, kita masuk dan kita hold, kita dapat maksimum kan. Tapi kalau anda beli, anda jual, esoknya anda beli, ada rugi, jual balik, lepas tu beli lagi, sebenarnya kita rugi dekat brokerage fee tu sebenarnya. Dan kita tak berjaya maksimumkan kita punya profit. Sebab tu saya galakkan untuk anda, kalau boleh lah, kalau boleh cuba hold kaunter tu dalam masa 5 hari dulu, tengok 3 hari tak pun, 3 hari, which is dia buat kenaikan 3 hari tu turut, then baru boleh jual lah. So itu yang pertama. Kemudian saya nak bercerita pasal, sebabnya ramai sahabat kita yang sangkut dekat Kuskapi ni. Sebab tu saya galakkan kita masuk, kita anticipate tau, kita bukan participate. Anticipate ni maknanya kita start dulu. Kita bila tak ada apa-apa, bila so-so macam ni, kita dah start beli. Bila kita tak menarik lagi, kita dah start beli, which is kita dah tahu dia nak naik. Bila dah naik, baru kita jual. So kebanyakan trader kat luar sana, bila dah naik baru dia nampak, baru nak beli, which is itu adalah salah sebenarnya cara buat kita trade tu sebenarnya. Kita dah participate, itu kita bila dah naik kita baru nak beli. Bila dia tak naik, kita tak menjadi, kita punya lebih kurang tidak menjadi kita punya tumpuan. So kita nak beli bila dia dah hijau saja. Bila dia tengah tak ada volume tu, naik setengah sen tu, kita tak berminat. Itu tanggapan yang salah, yang mana bagi saya, kalau kita nak berjaya dalam trade ni, kita kena anticipate, which is kita akan kena detect dia, counter tu daripada awal permulaan kenaikan, iaitu kat mana dia start, macam dia dah di first sekali beli pada oversold lah. Kalau dia oversold tu, dia nak turun mana lagi, dia dah oversold. Cumanya tunggu sehingga ada candle, confirmation candle, baru kita masuk. Jangan tak ada confirmation candle kita dah masuk, itu adalah salah sebenarnya. Alright, cumanya hari tu ramai sebenarnya, kebetulan ke apa saya tak tahu, ramai sangkut pada 270. So apa nak buat sebenarnya? Apa nak buat dengan kaunter ni kalau kita dah terbeli dekat atas ni, hampir-hampir pucuk ni sebenarnya. So saya zoom sikit. So apa trading plan kita? Sepatutnya kita punya kat loss sama ada dekat sini 235 ni, ataupun macam saya cakap itu, kalau dia turun balik pada 220 mana sini lah. Kalau dia close pada 220 baru jual. Dia turun pada 220 baru jual. Itu pada yang apa, Kuskapi ni lah. Cumanya saya detect dia macam boleh buat kenaikan lagi, insya-Allah. Cumanya kalau anda nak beli, macam nak beli counter ni sedang naik tau. So macam mana kita nak tahu dia ada potensi lagi naik ataupun tidak? Sebelum kita masuk entry tu, kita pergi kepada 1 hour chart. Sekejap, saya highlight dulu candle ni, which is kita akan fokus kepada hari itu sahaja. Kita fokus kepada candle ini sahaja. Kenapa dia tak nak pergi belah sana? So kita fokus ini sahaja, satu candle ni saja. So kita pergi pada 1 hour chart. So kalau 1 hour chart ini adalah pada satu hari, iaitu pada 8 candle lebih kurang ah. So kalau anda tengok dekat sini, dia ada buat satu candle reverse ni, which is dia dah close bawah dia punya candle yang sebelum ni. Ini pada 1 hour chart, itu adalah signal penjualan sebenarnya. Kalau dia close paras-paras ni boleh tahan lagi, dia close bawah lagi daripada candle yang sebelum ni, itu adalah signal penjualan, which is pada 248 tu sebenarnya dah boleh jual dah. So tak perlu lagi kita hold. Kalau anda dah terbeli pada 270 ni, dia sepatutnya tak boleh tunggu lagi dah. Just sekarang ni kalau dah jauh sangat dan takut, takut kita punya capital kita berkurang, just monitor dulu. Kalau dia turun pada 220, dia baru jual lah. So saya nak ada faham dan jelas, ini adalah berkenaan dengan counter review. Dan kemudian baru hari itu saya, baru semalam saya tanya survey berkenaan dengan anda untung ke rugi trade. So kebanyakannya rugi dan untung tu sama balance. Cumanya masih ramai lagi yang rugi, padahal ada 3 hari berturut-turut counter naik tau. So saya tak tahu kat mana silap dia. Saya cuba andaikan satu sama ada counter anda beli tu memang anda dah hold daripada dulu dan memang dah standard rugi, ataupun kedua anda salah untuk menilai sesuatu counter, iaitu entry anda mungkin salah, ataupun chart tu, counter tu chart dia tak menarik. Which is counter-counter yang chart tak menarik macam ni ya. Contoh counter-counter chart tak menarik. Tengok fintech. Ni contoh-contoh counter chart tak menarik ya, ni. Dia banyak dash-dash ni. dia banyak buat apa, ini dipanggil doji apa entah, saya lupa dah. Dia banyak buat-buat benda ni, tak cantik. Tengok Skopi, ni pun tak cantik. Dia tak ada gerakan-gerakan pun. Kemudian Vivicom ni komputer-komputer, tengok lah. Kita kenal tau. Kalau anda dah selalu, nanti saya share kat anda macam mana nak tengok. Ni kontor-kontor ni, doji 3 hari turut ni. 5 hari, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 hari, counter close pada harga yang sama saja, satu line je. Ini pun tak pergi ke mana pun, naik atas turun balik, naik atas turun balik, naik atas turun balik. Macam tu je. Ini kaunter-kaunter yang patut kita hindarkan sebenarnya. Dia tak pergi ke mana pun kaunter ni. Dia turun pun tak, naik pun tak. Maintain kat situ je. Kalau kita labur 1000, simpan 5-6 bulan pun 1000 juga. So, untuk apa kita invest kalau kalau kita punya modal tak berganjak? Ni pun sama, tak menarik ni. Dia banyak sangat ni. Ni doji ni. Salib-salib batang-batang lidi ni. Tak berminat saya. Dash-dash pun banyak ni. Maknanya tak ada volume ni. Kalau dia naik, lepas tu buat doji juga. Lepas rakah ni dah start cantik dah lah. Dia dah ada start kira-kira panjang-panjang ni. Okey lah. JSB ni lawa ni. Cumanya dia buat panjang sangat lah. Dia punya shadow atas ni. Cumanya dia buat new height lah. So dulu dia tak menarik. Bila dia ada volume baru dia menarik. So kita punya kajian start daripada volume ni lah. Alright, itu saja untuk kaunter penerangan sebenarnya. Ini adalah kaunter penerangan. Dan untuk survey kita ni, saya tunggu sehingga esok baru saya buat video barulah. Apa yang saya nak sharekan, insyaAllah nanti saya share. Which is sekarang ni saya tak tahu, kita masih lagi fight ni. InsyaAllah esok saya akan bagi penerangan berdasarkan result kita punya pool. Okey, itu adalah sekarang ni, ini adalah untuk penerangan kaunter-kaunter swing kita. Which is kalau anda beli semua, anda dah profit sebenarnya sebanyak 52 sen. Which is itu adalah satu amount yang banyak untuk saham. Kita untung 4 sen pun kita dah goyang nak jual. Ini kan pula kita untung 52 sen. 50 sen tau. Bukan 5 sen. So 52 sen tu, kalau ini bawah RM1 kan. 52 sen tu lebih kurang. Sekejap. Saya nak congak ni pun tak pandai. 52 sen ni kali dengan... yang ni kali dengan mana kali ya? Kali dengan 0.05 kali ke bahagi ya? Sekejap, macam mana dia boleh dapat 0.05? Kita dah naik sebanyak 104 bit, iaitu 104 kenaikan total semuanya. So which is kita baru 2 bit, iaitu pada 1 sen pun kita dah nak jual. Naik 4 bit, iaitu pada 2 sen pun kita dah nak jual. Ini kan pula kita nak hold. Kalau kita hold seminggu, kita boleh dapat 104 bit tau. Bukan sikit-sikit punya bit ni. Kalau kita masuk counter ni 10 lot lah semuanya. 10 lot kita masuk semua. Tak kira lah mahal murah, kita masuk 10 lot saja. So kalau 10 lot . Kalau pengiraan saya ni salah, jangan marah. Kali dengan 10. So kita dah untung RM1,040 tau. dengan bermodalkan bermodal tu banyak sikit lah, kena kali ni semua. So kalau yang ni 10 lot, satu lot lebih kurang lah, saya pun pening kalau nak kira macam ni. Tak apalah, just kalau kita beli semua 10 lot kita akan dapat 1000. Saya pening ni, tak apalah, lebih kurang macam tu lah. Kita dapat 104. Ini kenaikan, tak boleh pening. 104 ni kali dengan 0.05. Dapat dah 52 sen ni. 52 sen ni, sorry lah saya mengarut sikit. Ini kali dengan 10 kali dengan 100, sebabnya itu 100 unit. Ok, saya dah tahu service ni. Alright, lebih kurang 104 bit kenaikan. Itu adalah satu kenaikan yang banyak, dan insyaAllah minggu depan kita, saya takut sebenarnya nak bagi anda monitor ni, bagi counter. Takut bila naik, pujilah. Kalau tak naik, nanti anda maki. Dia bukan tak naik, dia akan naik, tapi tak tahu bila dia nak naik. So kalau nak tunggu signal pembelian untuk intraday, memang ada. Tapi untuk intraday, kaunter-kaunter yang naik lah, kaunter-kaunter yang turun, dia tak ada menunjukkan signal pembelian. Maknanya kalau kaunter-kaunter tu sedang downtrend, iaitu pada oversold, dia tak ada signal pembelian sebenarnya. Itu kelemahan untuk intraday, sebab intraday ni untuk kaunter-kaunter yang sedang naik saja. Sebabnya kaunter-kaunter yang sedang turun, dia perlukan satu candle reverse, dan dia memerlukan momentum. Sebabnya bila dah oversold, dia tak ada momentum. So dia nak tarik balik momentum tu daripada volume biasa-biasa 30,000, dia nak jadi 100,000 tu, dia memerlukan momentum. So sebab itulah kalau tengok pun, kalau tengok Kuskapi tu pun dia start daripada 30,000 je, sekarang dah 300,000 dia punya volume. Okey, itu saja untuk setakat ni. Saya harap anda dapat belajar sesuatu, dan insyaAllah esok saya akan share berkenaan dengan kita punya